TV okay. KPM. Uh, teruk juga tanah runtuh ni. Jalan habis kena blok. Ini lagilah. Pokok tumbang, jalan pun retak. Uh, bahaya ni. Kalau siapa yang ada dekat jalan raya ni kena pula tanah runtuh. Tengok apa tu Hakim? Ya, cikgu. Ni, tengok tanah runtuh ni. Ya. Yeah. Teruk juga. Berminat ke? Berminat, cikgu. Boleh ke? Oh, boleh sangat. Okey, terima kasih cikgu. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Sukses SPM 2021. Anda bersama dengan saya, Lokman Hakim, juga Cikgu Muhammad Syukri. Jadi sebelum kita nak mulakan kelas bersama dengan Cikgu Muhammad Syukri, apa kata, jom kita kenali lebih rapat siapakah Cikgu Muhammad Syukri. kembali bersua dalam sukses SPM 2021. Sebelum tu seperti biasa, ke mana jua kita hendak pergi, di mana pun kita berada, tolong terus jaga dan patuhi SOP dengan memakai pelitup separuh muka. Yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal dan paling penting terus pakai cecair pembasmi kuman untuk sama-sama kita membendung penularan wabak COVID-19. Baiklah, bersama dengan kita hari ini iaitu Cikgu Muhammad Shukri bin Muhammad Syarif Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Awam Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi apa khabar cikgu? Khabar baik. Cikgu dari Pinang cikgu eh? Kan? Oh memang dari Pulau Pinang. Oh teringat nasi kandak cikgu. Ah ha, betul nasi kandak tu memang tak boleh tinggal lah kan. ah, <laughs> laksa tu lagi. Ya, yeah. baik cikgu terima kasih kerana sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Ramai yang tertanya cikgu, apakah ya, ya. kaitan gimmick yang kita lakukan sementara tadi hmm. dengan mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini? Ya Hakim, sejak akhir-akhir ini kita hmm. dapati banyak berlakunya ha, keruntuhan tanah ha. di Malaysia ini, ada di Semerah, kan. ada di Kemerah Helen kan. dan Genting Halim pun ada. Jadi itulah hari ini kita cuba nak tengok atau kita cuba nak kupas lah, tentang punca-punca berlakunya ha, keruntuhan tanah ini ada pun lah dan juga bagaimana cara kita nak menanganinya. Okey, ha. jadi itulah antara benda yang akan kita fokuskan. Baik cikgu. Saya difahamkan kita tidak berdua, kita ditemani oleh murid-murid lain dalam talian. Ya, jadi ya, apa kata baik. jom kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Ya itu dia murid-murid dalam talian kita. Apa khabar semua? Sihat ke? Okey, baik. Sihat. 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 Okey cantik-cantik segak-segak murid-murid kita Baik boleh tak kenalkan nama bermula dengan Anis Silakan Salam sejahtera cikgu Nama Salam. saya Nur Anis Binti Jamaludin Cita-cita saya menjadi arkitek hmm, Arkitek jadi elok sangatlah cikgu eh? ya yeah. Ada jugalah kaitan dengan uh, mata pelajaran kita hari ah, ini betul. Yang kedua Sakinah, silakan kenalkan nama dan cita-cita Okey, uh, assalamualaikum, selamat petang. Nama saya Nurin Sakinah binti Jumadi. Saya daripada Sekolah Menengah Teknik Tokoh Abdul Rahman Putra, Pulau Pinang. Cita-cita saya ialah menjadi seorang pereka fesyen. Terima hmm. kasih. Boleh lah pandang cikgu. Reka baju kita cikgu. Ya, yeah, pereka fesyen yang hebatlah. <laughs> ya, yeah. baik. Seterusnya Izat, silakan. Salam sejahtera cikgu. Nama saya Muhammad Izzat bin Azli. Cita-cita saya ingin menjadi jurutera ukur bahan. Hmm, okey baik terima kasih kepada Izzat. Seterusnya Amy. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Amy Shalani binti Omar. cita-cita uh, saya untuk jadi uh, juru ukur bahan. Ya, yeah, hmm. baik Amy. Selalunya kawan panggil anda dengan panggilan apa? Amy. Amy. Okey, bukan Amy Stage eh? <laughs> ya. Baik, seterusnya Aizat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Nama saya Muhammad Izzat bin Muhammad Azrul Fendi. Mm -hmm. Saya ingin menjadi engineer di bidang bahagian offshore. Hmm, okey. Baik, Izzat, awak nak ambil gambar pasport ke? Sebab belakang biru je tu. <laughs> okey, baik. Terima kasih ha, Izzat. saya dah tengok banyak siap untuk kehidupan. ya. Yeah. Okey, seterusnya Nur. Silakan Nur. Okey, nama saya Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Aisyah Adli binti Abdul Wasani dan saya bercita-cita ingin menjadi seorang jurutera awam. Okey, baik. Terima kasih kepada semua murid dalam talian kita yang sudi bersama dengan kita pada petang ini juga anda yang menonton dari rumah. Baik, cikgu, sebelum kita nak mulakan kelas, apa kata kita buat SOP dulu? Ya, silakan. Cikgu, saya pakai dulu cecair pembasmi kuman ni kemudian jemput cikgu ya, pakai pula bukan apa cikgu kadang-kadang sebab kita ni pegang macam-macam cikgu Betul, kan ui. jadi mudah-mudahan bila kita pakai ah uh, cecair pembasmi kuman ni cikgu boleh ambil tempat di sini ya insyaallah ya, okey uh, yang kedua kita kekalkan penjarakan fizikal dan paling penting terus pakai pelitup separuh muka baiklah ya. kita nak rehat seketika jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021 TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Muhammad Syukri bin Muhammad Sharif Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Awam Sekolah Menengah Teknik Tungku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang juga murid-murid dalam talian kita. Baik. Sebelum saya nak mulakan kelas bersama dengan Cikgu saya nak tanya dulu cikgu tentang pandangan murid-murid kita. Boleh ke cikgu? Silakan. Okey, saya tertarik nak tanya um, Anis. Okey Anis. Pandangan anda tentang mata pelajaran kita hari ini? Um uh, baik, pada, pada pendapat saya dalam tajuk cerun ini, kita dapat mempelajari tentang faktor-faktor yeah. yang mempengaruhi kestabilan cerun. Faktor-faktornya terbahagi kepada lima iaitu beban, kejelikitan tanah, penyaliran, tekanan air liang dan air selesih kecerunan. Ya, itu antara benda yang akan kita belajar. Ya, Betulnya. Baik. seterusnya mungkin mm um, Aizat pandangan anda. Ya, pandangan saya untuk subjek cerun ini ialah dia dia kita dapat mempelajari beberapa kaedah kestabilan cerun bagi mengelakkan bencana keruntuhan cerun dan hakisan tanah. Antara kaedah kestabilan cerun ialah melandaikan cerun, membina tembok penahan atau gabion dan membina saliran. Ya, betul tu. Dan seterusnya mungkin uh, Nurin, silakan Sakinah. Pandangan anda? Pada pandangan saya, uh, salah satu kaedah kestabilan cerun yang sangat berkesan ialah membina tembok penahan. Okey, tembok penahan ini direka bentuk supaya mampu menahan beban yang dikenakan. Okey, terdapat dua tembok penahan. Yang pertama ialah tembok penahan bertulang, konkrit bertulang dan tembok penahan graviti. Terima kasih. Okey, jadi itu antara orang kata fungsi uh, tembok penahan iaitu yeah. untuk kita menahan beban dan sebenarnya banyak lagi yang akan kita belajar bersama yeah, dengan ternyata. cikgu apakah itu cerun, faktornya, yeah, yeah, yeah. cara kita untuk menanganinya oleh itu cikgu saya yakin dan pasti ramai dah tak sabar untuk mulakan kelas bersama dengan cikgu. Jadi silakan cikgu. Okey, terima kasih Hakim. Ya. Yeah. Okey, assalamualaikum. Orang orang Allah Taala berkatuh. Waalaikumsalam. Jadi hari ini kita mulakan. Kita ini saya kenalkan diri saya dululah ha. Jadi yeah, kenalah kenal cikgu. lah. cikgu Syukri daripada Sekolah Menengah Teknik ha. Tengku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang. Okey, orang Pinang Dah mai sejauh sini kan. <laughs> Okey, jadi tajuk kita adalah uh, tajuk besar kita lah. Sistem pengangkutan dan kejurutaan jalan ya. Eh di bawah tajuk 5.0. 5.2 kita ada subtopik iaitu saliran dan kestabilan cerun. Tajuk hari inilah ya. Okey. Lepas tu pula kita ada standard pembelajaran yang kita nak capai. Kita Cap nak capai tentang tajuk menganalisis faktor-faktor yang mempengaruhi kestabilan cerun. Yang kedua membuat justifikasi pemilihan kaedah penstabilan cerun. Yang ketiga merumuskan perkaitan ha, antara sistem saliran dengan penstabilan cerun. ini kita punya standard pembelajaran yang kita nak capai lah pada hari ini. Ya. Yeah. Ha, InsyaAllah dapatlah kot. Okay, ha, nah? okay. Pertama kali kita tengok apakah itu cerun. Ha? apakah itu cerun mengikut kita punya uh, buku teks kita lah ya. Cerun merupakan satu permukaan tanah terdedah yang membentuk suatu sudut terhadap satu ufuk. Uh, dari satu ufuk tu dari sudut ya. Eh? Cerun yang curam ialah cerun yang tidak stabil lah. Uh, itu dah steep uh, slope lah, tak apa, -apa stabil ketidakstabilan cerun boleh menyebabkan berlakunya gelinciran tanah. Ha, dia boleh tak stabil, dia akan berlaku gelinciran tanah yang dikenali sebagai kegagalan cerun. Itu dah. Jadi maksudnya sebagai apa itu cerun. Okey, sekarang ni kita ada contoh. Ha, contoh yang tadi Hakim tengok tadi tu. Hmm. Ah, ha, ni banyak kegagalan cerun, contoh-contoh dia. Ha, semua. Tapi kita lebih fokus kepada cerun-cerun yang runtuh kat jalan raya lah. Yeah. Sebab tajuk kita jalan raya kan. Ha, dia ada empat contoh dia. Okey, kalau kita tengok apakah faktor-faktor ha, yang mempengaruhi kestabilan cerun. Ha. Okey, kita ada beban, ha, kejelikitan tanah, aa, penyaliran, terkena air liang, kita ada kecurunan. Ha, jadi faktor-faktor inilah yang mempengaruhi kestabilan cerun. Lima faktor, Hakim. Yeah. Ha, cuba tengok satu persatu Boleh, tentang saya. dia punya penyampaian ataupun kesimpulan ataupun maklumat. Satu persatu ni apa dia. Yang pertama, beban. Jadi daya yang bertindak pada satah gelinciran terdiri daripada beban kenaan dan beban curun itu sendiri ya. Beban kenaan ialah beban yang berada di atas curun lah. Ha, dipanggil dalam bahasa Inggeris imposed load. Ha, beban ini dirintang, dirintangi direntangi oleh tekanan ricih ataupun dipanggil sebagai shear stress yang bertindak di sekeliling satah kegagalan. Sekiranya beban kenaan melebihi kekuatan ricih, maka kegagalan curun akan berlaku. Jadi kita tunjukkan dalam bentuk gambar rajah lebih senang mudah. Yeah. Faham kan? Jadi W ni adalah merupakan imposed load ataupun beban. Lah. Ha, beban memang ni beban ni beban imposed ni macam beban bangunan sebagainya lah. Yang G ni adalah merupakan beban diri sendiri cerun itu. Ha, jika kedua-duanya ni lebih besar daripada tegasan ricih nak merentanginya, maka cerun akan apa? kegagalan cerun akan berlaku. Maksudnya tegasan ricih kena lebih besar. Ha, jadi beban ni adalah merupakan punca utamalah berlakunya kegagalan cerun. Okay. Yang kedua kita tengok beraka jelekitan tanah. Ha. tanah jelekit ke tak jelekit? Ah. Ha. Di cerun daripada tanah jelekit ni biasanya lebih stabil lah kerana mempunyai daya ikatan yang kukuh antara zarah tanah. Eh, uh, jap ya, cikgu. Apa uh, ya, ya, ya. ke kan ya, maksud hakim. tanah jelekit tu? Ah, ha, bagus ah. Ha. Ha, hakim ya. Tanah jelekit ni adalah merupakan salah satu daripada kumpulan-kumpulan ha, tanah lah ya. Eh. Ha. Nah, jadi tanah jelekit, kita ada tanah jelekit, tanah tidak jelekit, tanah organik. Jadi dalam tanah jelekit ni ada dua jenis tanah iaitu tanah liat dengan tanah kelodak. Ha, itu bagi tanah jelekit. Lah. Tanah tidak jelekit adalah tanah pasir dengan juga tanah kerikil. Ha? Dan last kali kita ada tanah organik, lah, iaitu tanah dia panggil sebagai peat soil, tanah gambut. Ha, dan kini adalah tanah jelekit yang kita rujuk biasanya adalah tanah liat. Lah. Ha, tanah liat ataupun dia lebih stabil. Lah. Sebab dia halus dan dia ada kejulikitan yes. ha. Okay. Jadi ia akan mengikat tanah dengan ber dan berupaya menahan curun daripada mengelonsor. Lah. Ha. Tanah pasir memang tak dapat tahan. Lah. Itu tanah tidak jelekit. Lah. Ha. Itu kata jelekit, kejelekitan tanah pun memiliki peranan penting. Ha. Kedal, dari, untuk faktor-faktor yang mempengaruhi kesabilan cerun. Okey, yang ketiga, penyaliran. Bila dia masukkan, tiada sistem penyaliran. Lah. Ha. Kalau tiada sistem penyaliran, air yang jatuh di atas, di atas uh, permukaan itu, dia tidak boleh masuk ke dalam bumi. Maka dia akan menyebabkan berlakunya keruntuhan tanah. Ada kandungan lembapan yang bertambahlah. Air hujan mengalir pada permukaan cerun dan resipan akan meningkatkan kandungan lembapan tanah. Peningkatan ini akan meningkatkan berat tanah dan seterusnya mengurangkan kekuatan risih tanah. Kekuatan risih itu kan penting untuk menahan daripada tanah cerun runtuh. Air aliran permukaan dan resipan perlu disalirkan dengan segera bagi mengelakkan kegagalan cerun. Maksud dia, kita kena buat parit. Nah, ha, kalau tidak, tanpa parit memang akan gagal lah cerun. Hmm. Ha, ini dah contoh dia. Jadi masa daripada hujan turun, kita akan ada dua aliran air. Lah. Pertama, aliran air daripada permukaan ni dan juga yang masuk dalam bumi dia akan menjadi resipan ha, ataupun seepage dia akan menyebabkan berlakunya kegagalan ceruna. Ha. Jadi kita kena buat parit supaya dia dapat alir dengan cepat. Ha, maka kegagalan dapat dielakkanlah. Ha. Yeah. Ya. Okey yang yang keempat adalah tekanan air liang. Ha ni pore water pressure. Ha, tekanan air liang ni maksud dia air akan masuk ke dalam bumi juga tapi dia berlaku yang saturated ha? Berlakunya peningkatan air menepukan air ni saturated dan serta meningkatkan tekanan air liang. Jadi tekanan hilang ini akan menyebabkan ikatan antara zarah tanah lemah dan menjadi longgar sehingga berlakunya kegagalan cerun. Ha, kita boleh tengok dalam dia punya gambar rajah hari ini. Ha, ini. Yeah. Di daripada rajah ini kita tengok, tengok yang ini. Tanah ni kering, ya kan? Yang ini, tanah ni kita ada air. Dia tolak tanah-tanah itu. Bila dia tolak, itu hmm. dah hmm. power water pressure itu. Yeah. Tanah menjadi longgar. Maka berlakunya kegagalan cerun. Tu Itu tanah berkesan dalam keadaan normal tekanan berkesan berkurangan. Jika ada yang berlakunya, pore water pressure ataupun tekanan air liang. Last sekali, kecurunan. Ha, kecurunan ni kecuraman sesuatu curun dipanggil kecurunan. Dan ia bergantung kepada jenis tanah. Ha, kecuraman kita panggil sebagai gradient. Lah. Yeah. Kecurunan. Curunan bagi tanah jelekit akan dibina dengan lebih curam. Tanah jelekit ni tanah liat kan? Lebih curam. Mengenai bagi tanah ha, tanah tidak jelekit akan dibina dengan lebih landai. Iaitu hmm. tanah Tanda pasti. Ya, jadi Simple itu. Je, kan? Lima faktor cikgu. Lima gua, faktor ni ya. yang menyebabkan berlakunya kegagalan cerun. Okey, bagaimana setakat ni murid-murid dalam talian kita? Boleh kita teruskan lagi? Bo boleh. Setakat tak angguk -angguk ni faham tak? Dia. Kalau faham tunjuk sikit. Faham. Ha, ha gitu. Okey, cikgu. Apa kata cikgu kita try uji sikit? Ah, ha, elok cantik. Aha, murid -murid Kalau kita faham ini... macam biasalah kan? Yeah. Tinggal soalan. <laughs> <laughs> soalan pertama, okey. Soalan contoh, contoh kertas satu bahagian A. Ha? Nyatakan lima faktor yang mempengaruhi kestabilan cerun. Kita nak pilih siapa ni Hakim? Okey. <tid> Saya pilih Aizat lah. Silakan Aizat. Wah, Amy tangan tangan. angkat tangan tu. Angkat okay. tangan tu. Okey, Emil lah. Okey, Aizat, Aizat. Silakan. Emil <tid> lepas ni. Okey. Uh, lima faktor yang mempengaruhi kestabilan cerun ialah yang pertama beban, mm -hmm. Yang kedua kejelekitan tanah, yang okay. ketiga penyaliran, yang keempat tekanan air yang dan yang terakhir kecerunan. Ha, kita hmm. baru beritahu tadi kan. Yeah. Ha, kena ingatlah. Betul. Ah, ha, kena masalah simpanan kekal. Kita tengok jawapan dia, beban, fili tanah, penyaliran, kena air liang hmm. dan akhir sekali kita ada kecerunan. Hmm. Okey, betul. Kita bagi dah lima markah. Hmm. Maaf ha. cikgu, saya ya ada ya? satu soalan. Iya. Bagaimana cikgu bagi markah untuk uh, setiap ha. soalan? Ah. Ha. Jadi untuk pengetahuan semua, soalan ini sebenarnya belum wujud lagi soalan ya. SPM 2021 kan. Ini hmm. contoh saja. Biasanya kita bagi biasanyalah ha satu poin ni kita bagi pada satu satu markah dia bagi nama respon terhad eh? jadi beban satu markah kerja kita satu markah penyelesaian satu markah kenaikan satu markah kecurangan satu markah jadi semua dapat lima markah bahagian hmm. A ha, ini cara kita bagi markah kepada yeah. kertas satu bahagian A okey Harap berapa yang boleh faham okey tapi eh? soalan seterusnya nombor dua. okey ha, ini bentuk soalan tadi hmm. Tu tadi betul soalan yang respon ter, ter, apa tertutup kan betul ini respon ni kita bagi betul salah ha untuk yang format baru ni kita sudah tidak lagi benar palsu dulu kita ada benar palsu sekarang oh, kita buat benar palsu apa ha, benar palsu sekarang ni buat betul salah ya yeah. ha betul salah ni kita jawab tutup macam nilah jadi dia bagi pernyataan kita kena jawab pernyataan tu okey jadi sekiranya beban kenaan bertindak melebihi kekuatan ricih tanah maka kegagalan cerun akan berlaku ha, tak tahu betul ke salah kan Cerun hmm. yang dibina dari tanah tidak jelekit adalah lebih stabil berbanding dengan tanah jelekit. Ya. Yeah. Yang ketiga, tekanan air liang yang berkurangan menyebabkan ikatan antara tanah tanah menjadi lemah dan longgar. Okey, siapa hmm. nak jawab? Okey, siapa yang nak jawab? Selangkat tangan. Okey, Amy. Okey, silakan. Uh, soalan nombor satu betul. Nombor betul. dua salah. Nombor tiga pun salah. Oh iya ke? Pasti betul. <laughs> ya, anda yakin jom nah kita lihat yakin, jawapannya. jawapan anda kita tengok. Betul. Oh, betul. Okey, nombor dua. Salah. salah. Nombor tiga. Salah. salah. Okey, mari kita okay. tengok. Kenapa dia salah? Kan? Yang pertama kenapa dia betul? Sebab beban kenaan macam ada impuls load bertindak lebih. Kan? Kekuatan di cecah tanah maka kalau akan betul lah. Beban, beban load mesti kena kurang. Ya. Yeah. Baru dia tak berlaku kegagalan. Curun dibina di tanah jelekit adalah lebih stabil berbanding dengan tanah tak lekit tanah tanah pasir dengan tanah dilekit, dengan tanah liat mestilah tanah apa nama uh, liat lebih tanah tanah dilekit lebih stabil kan daripada adalah palsu lah ataupun salah eh ha? terkena ilan berkurangan menyebabkan kita tanah menjadi lomah dan longgar eh ha? daripada itu adalah salah juga ha? jadi terkena ilan yang berkurangan kalau berlebihan baru lagi betul hmm. ha, tiga markah yeah. kita bagi okey tahniah okey tahniah Amy okey nah, Amy dapat jawab dengan betul lah Amy Alicia Okey, contoh yang ketiga. Contoh soalan bahagian satu, bahagian A. Cerun yang satu, dot, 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 dot. Ha, sedap tu. Cerun yang tidak stabil. Ketidak tidak Ketidakstabilan cerun boleh menyebabkan berlakunya dot, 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 dot. Do, do, do. do, do. do. ha, yang dikenali sebagai kegagalan cerun. Kita yeah. pilih sebuah pula. Okey, siapa yang ingin jawab? Silakan tangan. Okey, siapa tu? Silakan. Uh, jawapan yang pertama adalah uh, curam. Yang kedua adalah gelinciran tanah curam oh. dan curam gelinciran dan kelinciran tanah. tanah. Betul cikgu? Betul oh, lah, tengok dia tak betul ni. <laughs> cerun yang curam ialah cerun yang tidak stabil. Betul lah tadi tadi kan. Okay. Eh? Ha. Kita tak sampai cerun boleh menyebabkan berlakunya gelinciran tanah yang dikendali sebagai kegagalan cerun. Okey bagus. Amy lagi betul dua markah eh. Hmm. Okey. Tahniah Halisha. Okay. Soalan contoh kertas satu bahagian B. Ha, yang ini pun sama juga. Nah, sebenarnya tidak soalan tak pernah dikeluarkan lagi lah. Ini yeah. contoh je kan. Ha. Dia, dia akan memberikan markah 15 lah. Memang kita dalam format baru, kita bagi 15. Format lama dahulu 20. Lagi banyak. Ha, lagi banyak. Format baru ini 15 sebab dia dah krem ke dalam bahagian A, bahagian B, dia dalam kertas satu. Dulu kita buat asingan, bahagian B duduk dalam kertas dua. Okay. Jadi huraikan fakta-fakta menyebabkan yang berlakunya kegagalan itu. Kena pasti tiga kaedah untuk mengelakkan kejadian itu berlaku. Okay, yang ini, kalau nak jawab, panjanglah. Sebab ini hmm. kita bagi sebagai respon terbuka. Ha? respon terbuka pelajar-pelajar kena jawab dalam um, apa uh, dengan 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 apa dengan, jawapan yang panjanglah. Yeah. Ha, cuba tengok contoh-contoh jawapan kita nak bagi untuk ni. Okey, fakta-fakta kegelapan yang pertama, tim ha tu dia. Jadi kita ada yang pertama adalah beban tadi kan. Kejirikan tanah, penyaliran, kena iliang, kecerunan. Tapi pelajar kena elaborate sikitlah. Dia kena bagi sikit fakta-fakta ataupun dia punya huraian ha. Jadi Beban kenaan pada curun perlu direntangi oleh sekasar di rentangi, ulasikasi, ulasikasi, ulasik tanah, sekali beban terkenaan lebih ke dia maka kena akan berlaku. Jadi kesemua ni dicampur dia akan dapat 10 markah. Ha, untuk hmm. jawapan A lah. Ha, jawapan B kita penuhkan balik ha, uh, membina tembok penahan, tembok gabion, tembok sistem penambat, sistem saliran dan juga memastikan jus sintetik 5 markah. Tapi yang ini kita belum bincang lagi kan? Yeah. Soalan dah keluar sebab apa? Sebab dia satu set lah. Hmm. Jadi tak sabar nak tengok yang ni lah. Betul. Ha, InsyaAllah lepas ni. Ha? Hmm. Boleh kita teruskan ke? Boleh, cikgu. Ya. Okey, cikgu. Kita dah tahu dah tentang uh, lima faktor yang mempengaruhi mm -hmm. uh, kestabilan cerun. Ya, jadi okay. bagaimana kita nak stabilkan cerun tersebut? Ha, kita kestabilkan. Hmm. Ah, ha, memang ada banyak kaedah dia, ada lapan. Hmm. Ha, ya. Yeah. Jadi, kita tengok lapan dia dulu ya. Boleh, silakan, cikgu. Ha, okey. Yang pertama, kaedah pencegahan cerun yang pertama. Ah, ha, membina tembok penahan. Okey. Ha, kita tengoklah apa yang dalam ni. Okay. Yang kedua, membina tembok gabion. Hmm. Ha. Okay, yang kedua, kita ada membina sistem penambat nah ha? ataupun engineering system. Kita ada membina teren dan seleran. Okay. Kita ada memasang geosyntetik. Ah ha, geosyntetik ni macam kain itulah. Eh. Ya? Dia panggil geotextile. Ha? Kita ada memasang curucuk kepingan ataupun sheet pile yang kita panggil. Kita ada melandaikan cerun. Dan yang terakhir, kita ada menanam pokok dan rumput. Ha, menanam hmm. pokok pun boleh itu. Mari kita tengok satu-satu ya. Boleh cikgu. Okey, kaedah, kaedah yang cerun yang pertama adalah membina tembok penahan. Okey. Jadi terdapat dua jenis tembok penahan iaitu tembok penahan konkrit bertetulang, reinforced concrete. Ya. Yeah. Dan juga tembok penahan graviti lah. Dibina daripada batu atau konkrit bertetulang ya. Eh. Lubang leleh perlu dibina pada tembok untuk mengalirkan air yang terkumpul di belakang tembok dengan macam macam pelik sikit perkataan tu lubang leleh tu. <laughs> Kawasan ini sekeliling laluan masuk lubang leleh perlu diletakkan bahan berbutir tergrade. Hmm. Okay. ini ha, dia contoh dia. Yeah. Tembok penahan graviti. Ha? Kan? Maksudnya, tembok penahan ini saya ada tengok ni. Ha, kalau kat Penang ni dekat Bukit Bendera. Ya, yeah, betul. Oh, banyak Bukit Bendera kita naik yang kita ada eh, kawasan masjid tu kan. Mm -hmm. Ha, ini, kita ada lubang leleh ni. Ha, ini lubang oh. leleh ni. Tempat, tempat ni, tempat nak keluarkan air di bahagian belakang ni. Okay, di belakang tembok ni akan ada macam uh, pasir-pasir. Kan? Jadi, kita kena letakkan gambar berputih ni supaya air akan mengalir masuk ke dalam uh, apa nama pipe ini dan keluar ke dalam lubang leleh. Hmm. Barulah tak berlakunya runtuhan tembok penahan. Okey, Hakim? Okay? Okey okay, hmm. kan? Boleh, cikgu. Ha, setakat ni banyak ni lakuk kita rasa. Yeah. Ha, ada nak tanya apa lagi? Seterusnya cikgu. Atau ada apa yang nak tanya? Setakat ni ada yang nak tanya tak? Murid-murid dalam talian. Kalau ada angkat tangan. kalau ha, ada angkat tangan. Boleh faham tak? Kita tengok di mana-mana ke? Okay, kalau boleh tunjuk sikit minta duit. Ha, minta duit. Ha. Okey, cikgu. Silakan. Ya. teruskan lagi. Okey, baik, right, okay, cikgu. Boleh. Okey, ini tembok penahan konkrit bertetulang Ini hmm. nombor dua punya. Yeah. Ha, yang ini punya, dalam ni sepatutnya kita mesti ada reinforce konkrit lah. Ataupun kita kena ada tertulang. Yeah. Tertulang ni macam besi lah, Iman. Besi yang kita letak dalam ni, kita ikat. Lepas tu dia nampak lebih nipis. Hmm. Nah, yang tadi dia, dia tak nipis, dia tebal. Sebab kita pakai uh, satu tembok yang kita nyusun dengan menggunakan batu-batu lah. Yeah. Yang ini kita pakai konkrit. Mm. Dan ada besi. Ha, jadi, dia tapi dia tetap kena ada rumah leleh dengan bahan berbentuk tegrit juga. Yeah. tidak. Dalam ini akan berlakunya persatuan-persatuan menolak tanah. Hmm. Maka okay, akan cikgu. berlakunya uh, kegagalan cerun. Oh, jadi ada lapan kaedah, cikgu. Eh? Lapan. Kita mahu pergi satu saja. Lapan kaedah penstabilan cerun iaitu hmm. yang pertama, membina tembok penahan. Yang kedua, membina tembok gabion. Yang ketiga, membina sistem penambat. Yang keempat, membina teres dan saliran. Yang kelima, memasang geosintetik. Yang keenam, memasang cerucuk kepingan. Yang ketujuh, melandaikan cerun dan yang terakhir, menanam pokok dan rumput. Jadi banyak lagi yang ingin kita bicarakan bersama dengan Cikgu Muhammad Syukri. Yeah. Tetapi kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021. bersua lagi dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Muhammad Shukri bin Muhammad Sharif Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Awam Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang Bagaimana setakat ni? Murid dalam talian kita? Boleh kita teruskan lagi? Boleh ya? Okey, baik Tadi kita berhenti cikgu pada ya. uh, tembok penahan konkrit bertulang betul, betul, cikgu betul. ya. Betul okay. Silakan cikgu. Oh, sama lagi. ya. Mm. Okey. Sama sikit lagi. Okey, ini kita ada. Ha, tapi selalunya kita selalu tengok dekat tepi-tepi jalan kan? Hmm. Nampak lebih cantik macam ni ni. Ha, ah, dia memang interlocking tikas konkrit block. Oh, maaf cikgu, ni kat mana cikgu? Ah, ha, ni dekat sekolah saya ni. Oh, sekolah cikgu. Ah, ha, saya ada kebetulan ha. kan. Ah, ha, nampak nampak ada pelapis tepi seorang tu. Ni, ni sekolah kami berlakunya atau apa nama banjir lah pada Ye. tahun 2018. Dan secara kebetulan salah, salah seorang daripada anak murid kami lah. Memang ex student kami tu jurutera di Jabatan Pengairan dan Saliran ni. Kami ramai jurutera-jurutera kat sekolah yang, dah, yang mm. lahir di sekolah kami. Tahniah. Jadi dia datang dia buat satu projek untuk kami lah untuk melaku, uh, untuk tempatan banjir ni. Mm, -mm. Dia namakan sebagai uh, beta floor. Jenis beta floor. Dia banyak jenis inter -inter interlocking ni. Ha, ni. Maksudnya dia Sistem dia dah bagi nama sistem kunci mengunci. Nampak ni. Kita ni dia kunci mengunci dalam tu. Pasang je. Hmm. Ya. Kita pasang-pasang dia. Ha dah. Yeah. Kita tak perlu lagi nak buat formwork ataupun aku tak bentuk nak tuang. Terus kita pasang dan kita ikat ingat dia akan jadi cantik ni. Dah set dah. Dan hmm. kita pun tak perlu aku banding dekat sekolah kita lagi. Yeah. Ha alhamdulillah ha. Jadi kira, -kira ni satu projek daripada anak murid sendirilah ha. Datang ke sekolah, dia dia pun bagi taklimat. Ha sebagai satu motivasi pada pelajar yeah. dah. Terima kasih diucapkan. okay? Seterusnya kita akan benda yang kedua kita guna nama tembok gabion. Ha, eh tadi tembok penahan kan? Yang pertama tembok penahan, tadi kita nak mengenang ni uh, cerun eh. Ha? Uh, yang pertama tembok penahan, yang kedua tembok gabion. Tembok gabion, tapi sebut betul-betul. Nanti jadi tembok gaban pula kan. <laughs> Bukan cikgu eh. <laughs> Bukan. Gabion eh. Ha? Tembok gabion merupakan sangkar jaring berbentuk segi empat yang diisi dengan ketulan batu sederhana besar. Kita tengok kan? Dari mm -hmm. Dan tepi jalan dia ada susun bapak segi tu kan. Ha, ini tembok gabion. Batu yang digunakan adalah batu granit. Ha? Memang keras batu tu. Batu granit batu yang keras. Ha? Tembok gabion biasanya disusun bertangga. Dan juga ataupun berbentuk hamparan supaya lebih kukuh dan stabil. Ha, ini dia tembok gabion. Okay. Kita tengok. Ha. Okey. Ha, nampak kan? Ha. Bagi ada orang tanya, cikgu. Apa beza tembok gabion dengan tembok penahan, dengan tembok penahan tadi? Hmm, betul juga. Ha, ada beza dah. Yang ini kita akan gunakan untuk kegunaan-kegunaan kecemasan. Kalau gabion ni Ha, kalau kita macam tembok penahan kan? Yeah. Kalau kita nak buat mesti dia makan masa yang panjang. Mm -mm. Kan nak pasang kotak bentuk lah apa semua kan? Ha, tembok ni kita tolak tanah tepi jalan tu, kita ratakan sikit Dan kita boleh dirikan. Maksudnya dia untuk kerana kecemasan yang nak cepat tu kita pakai tembok, tembok gabion. Ha, dia kegunaan dia lah. Jadi kita boleh pilih lah dia punya bagaimana kita nak selesaikan masalah tu. Yeah. Tengok situasi. Ha, kalau jalan runtuh tu nak pakai 2-3 hari, contohnya balik pulau. Kerap lakunya runtuhan runtuhan apa nama cerun ni. Ha, dah terjalan tu. Jadi balik pulau ni kalau kita terputus laluan tu memang susah lah nak pergi balik pulau. Kami terpisah lah, memang nama balik pun kan. <laughs> nak pergi cari durian macam mana. <laughs> <laughs> Jadi kami kena buat, kita kena buat kaedah gunakan selalunya kita tengok gabion lah banyak. Lalu kat balik pulau kita nampak tengok gabion banyak. Hmm. Kita, untuk binaan-binaan yang kada segera lah. Okay, yang ketiga, kita pergi nama membina sistem penambat ha, ataupun anchoring system. Okay, yang ni kita anchorkan lah, dia penambat ni Penambat biasanya dibina pada cerah-cerut yang keras dan padat. Lah. yang tanah-tanah lembut tak bolehlah. Tanah keras, kita kena gunakan kaedah sistem penambat. Uh. Penambat ataupun soh bumi, terdiri daripada kabel ataupun Bar keluli tegangan tinggi. Yang dipanggil tendon. Dia macam besi. Lah. kita akan masukkan ke dalam tanah. besi itu tulang. Satu hujung tendon ditanam ke dalam tanah dengan menggunakan turapan simen. Ataupun gerak lah kita panggil kan. Manakala hujung yang satu lagi ditambat pada plat galas di atas struktur yang disokong. Hmm. Ha, kita boleh tengok gambar dia. Ha, ini maksudnya kita tengok. Ini kita pergi nama sistem uh, penambat. Lah. Ha. Nah, Kita akan ikat dia. Ha? Sistem penambat. Yang ini dah set dah. Dekat highway nampak kan? Eh, betul ha, uh, juga. banyak dekat highway. Dia, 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 dia ada besi tertulang tu. Dia hmm. bukannya macam simen sahaja. Dia mesti ada besi tertulang. Ha, nampak dia kita ada. ni. Kita yeah. Dah, ha, salah satunya yang kita untuk uh, Sistem penambat ni kita gunakan soil nailing lah. Hmm. Ha, memaku tanah. Oh, tanah pun dipaku ha, tanah Tanah pun ya. dipaku. Hmm. Cuba Hakim tengok kita punya ha, gambar rajah yang kita ambil daripada Google Image ni kan. Ya, betul. Nah, ha, Memulai sekali kita macam mana? Kita sebut. Dia akan drill lah. Dia akan drill dan masukkan pipe lah. Ha? Hmm. Kita dalam tanah macam bentuk paku lah. Ha, biasanya dalam 150 ataupun 200, besar sangat 200, 150 ataupun 200 milimeter lah dia punya diameter kan. Ya. Yeah. Masuk ke dalam tanah. Dan kita akan masukkan besi tulang, Besi. Hmm. Lepas tu kita akan masukkan ground ataupun air semen lah semen tu masukkan. Kita tembak masuk ke dalam dia. Dan dia akan membeku lah. Bagi padat cikgu? Bagi padat lah tu. Yeah. Dan kita padatkan dia beku. Dia macam, macam paku lah. Yeah. Tengok ha. keratan ni, cross section ni. Dia macam, macam paku. Hmm, betul. Ha. Tapi di bahagian depan ni, ha. ni paku-paku dia -paku ni. Kita kena letakkan uh, reinforcement macam jala-jala ni. Yeah. Dan permukaan ni dicantikkan dengan cara kita menyembur grout lah. Hmm. Konkrit kita, ni, kita tutup muka ni. Nampak kan? Ya. Yeah. Ha, final facing ni kita pakai. Dan nampak depan nampak macam tadi. Ini nampak macam tu. Ya. Yeah. Ha, padahal dalam cikgu. ni dia ada paku-paku tu. -paku. Itu tanah pun kita paku Aiman. Betul. Ingat kayu je cikgu. Ingat kayu je. <laughs> Okey cikgu Tampak kalau apa, macam Aiman hakim. <laughs> Terlupa. Maaf cikgu, saya nak tanya ini kalau je? macam contoh bukit tu tinggi cikgu. Ha macam mana kalau bukan oh, buka tinggi, tinggi ada lepas ni kita akan gunakan kaedah peneresan oh kita akan tereskan dia lah ha dia tinggi dia kena pakai teres demi teres tu kalau ada terlalu tinggi kita pakai anchor sistem ni pun jatuh ke bawah ni. Ha, ni ni nama dia teres ni ha dia tak boleh tak boleh direct lah ha maksudnya kita akan pakai kaedah peneresan nah ha, ni dia yeah ha cantiklah tu membina teres dan saliran tetapi ingat saliran kena ada buat teres tanpa saliran tak mana. Mm-hmm. Okey, dia akan dia akan jatuh ke bawah lah. Okey, Amin Ya. Ha? Yeah. Taiman lagi, Masya Allah. Hakim cikgu. Ha, Lokman Hakim. Ya, <laughs> yes, cikgu. Petang-petang. <laughs> Saya suka panggil nama Aiman. apa? Aiman, apa tak kisah, Aiman tak kisah. Terlupa. Tak <laughs> okay. kisah. Lokman Hakim. Ha. Lokman Hakim, Masya Allah. Teres dilaksanakan dengan cara memotong cerun secara bertingkat. Ha, bagi mengelakkan cerun tinggi berterusan. Kembali. Yang tadi ha, Hakim tanya-tanya kan? Ya. Yeah. Ba, nak mengelakkan cerun tinggi berterusan ni, mesti kena buat teres. Nampak cantik kalau dia helikopter nampak nampak lawa betul ke, ke, ke sayur kan itu ha, nama dia tu eh? tu kaedah menstabilkan cerun tapi kena ada sistem saliran selalu yang dia buat tak ada sistem saliran tu itu yang hmm. bujang dia jatuh sistem saliran perlu dibuat pada terrace cerun untuk memudahkan pengiran air permukaan pengiran air permukaan akan disalir melalui parit pemintas dan parit pemungut yang berada pada setiap terrace cerun okey saliran perlu dibina secara bertangga untuk mengurangkan mengurangkan kelajuan air larian permukaan Tengok ha, ni Ha, ah, ini ada ni. Ya, yeah, ya. Yeah. Ah, tapi dia ada macam parit. Parit pemungut, parit jalan dan juga parit pemintas. Parit ada di bawah sekali lah. Hmm. Jadi kalau dia datang turun air sini, dia bertangga, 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 Dia akan jatuh ke dalam air parit hujan. Dan kita akan bawakan air so, daripada parit hujan ni ke parit, parit jalan, ni ke so, sungai lah. Okay. Sungai ataupun laut. Maksudnya kita nak alihkan air dan keadaan segera di cerun. Hmm. Untuk mengelakkan daripada berlakunya kegagalan cerun. Yeah. Okey, seterusnya kita memasang geosintetik. Geosintetik adalah geotextile lah ni. Biasanya kita gunakan di Malaysia, kita gunakan bentuk kain lah. Ha. Untuk mengukuhkan tanah dan menstabilkan bilangan seperti subgrade dan juga jalan juga cerun lah. Subgrade ni adalah tanah asal lah. Ha. Hmm. digunakan sebagai pemisah yang diletakkan ada dua bahan berbeza. Bertujuan untuk menghalang pencampuran bahan, bahan berlaku. Kalau untuk jalan, kita mesti terletakkan batu-batu, batu, -batu lepas tu kita lapisan plastik tu ataupun kita panggil geotextile tekstil yeah. tu dia letak pasir. Lepas tu kita buat berlapis-lapis lah. Hmm. Jadi dia akan menyebabkan berlakunya kekuatan lah pada tanah ha? antara jus jus uh, sintetik yang paling meluas digunakan pada curut ialah geotextile, tekstil iaitu ha? sini fabrik berliang ha kita tengok sini hmm. Ha, tengok yeah. ha, Ini ha ni dah ni macam guni kan ha dia guna jenis ni okey hmm. okey yang ini adalah merupakan uh, jus tekstil jelah untuk, untuk ini lama-lama rumput-rumput ini akan tumbuh di bahagian belakang ni dia akan oh. memegang ha? dan ha. tidak berlakunya kegalan cerun. Maaf cikgu, saya ada soalan. silakan. Uh, memasang geosintetik ni dia sesuai ha? untuk uh, tanah jenis apa dan bukit jenis apa hmm. Cikgu? Dia sebenarnya dia sesuai untuk tanah-tanah. Uh, tanah-tanah apa tak kisah nak ada. Tanah oh. uh, dia lekit ataupun tak lekit pun boleh. Eh. Tengok pada keadaan. Eh. Ha, tapi kalau sampai dah tanah lembut, sampai berlakunya ni kita tak pakai lagi lah dia. Hmm. Ha, dia untuk benda-bendaan sementara ataupun kita nak dalam kes-kes kecepatan kita pakai segera. Yeah. Runtuh-runtuh kita boleh letak dulu dia. Ha. Tapi kalau dia dah cantik macam ni, Ni nampak macam tanah tanah je lekit kan? Ya. Yeah. Ha, sesuai lah digunakan. Ha, dia tengok berapa keadaan lah. Ha, tapi kalau memang dah tak boleh apa apa, duk runtuh-runtuh kita pakai tembok penahan lah. Ha, yang terbaik. Ya? Okey. So, Okey, okay. curucuk kepingan. Ha, ini satu lagi. Yang ini bila air ni selalu kita dengar kat TV. Hmm. Nak guna sheet pile dia panggil. Ha, sheet pile ni curucuk kepingan. Kita akan gunakan untuk menstabilkan secara sementara ataupun kekal lah. Sangat tahan dan berkesan dalam menahan tanah dan air sesuai untuk kes keruntuhan tanah dan cerun yang memerlukan penyelesaian segera. Ha, nah, Runtuh-runtuh, tengok susah nak buat, kita kena gunakan sheet pile. Cepat sikit. Ha, ini dia. ni nampak sheet pile kita di tepi ni kan? Ha, memang best. Yeah. Dia macam bersambung-sambung. Lah. Ha, kita akan tanam dia dan di bagian ni kita akan backfill ataupun kita letakkan tanah. Lah, mm. Supaya menjadi stabil. Maksudnya dekat sungai. Lah. Mm. Ha, macam ini bersambung ni. Tadi mm. maksud dia di kanan ni kita kanan kita boleh buat kerja. Yeah. Ha, maksud dia menghalang daripada Uh, runtuhan berlaku. Macam tadi cikgu cakap kan, yang Aha. cerucuk kepingan ni dia sangat tahan. Aha. Kenapa dia sangat tahan cikgu? Apa Bagi dia tahan daripada dia? besi. Dia? Besi tuang ni. Oh, sebab guna besi cikgu? Oh, besi. Oh, okay. ha, tapi biasanya kita guna untuk bendaan sementara. Okay, lepas kita siap buat bendaan, kita cabut balik lah. Hmm. Ha, biasanya. Tetapi, menjak ayah ini, ni dia, parti, dia kekal. Ada ha, orang patah-patah tu, nampak cantik kan? Kekal yeah. terus. Jadi, kita boleh guna untuk bendaan kekal, atau bendaan sementara lah. Okay? Melandaikan cerun. Malah ada kecurun adalah keadaan yang mudah mengikut kepada jenis tanah dan kekuatannya. Curun bagi tanah jelekit, biasanya dibina tidak melebihi 60 darjah dan tanah tak jelekit tidak melebihi 30 darjah. Maksud saya, tengok curun ni. Kalau tanah jelekit, kita buat 60 darjah. Ni. Apa tanah jelekit? Ah, Hakim, okay. tak yes. lupa dah. Hmm. Tanah jelekit okay. jenis apa? Tanah liat, cikgu. Ay, pandai. <laughs> Tapi tak tanya dia orang lagi. Ha, ya. Boleh, cikgu? Dia orang tertidur ke tak? Okey. Apakah itu tanah jelekit? Ha, tanah jelekit tanah apa? Anis. Apa itu tanah jelekit? Tanah ha? apa? Lupa. <laughs> tanah jelekit tu macam tanah liat. Tanah liat, betul cikgu? Ha, tanah liat, betul. Okay. Tanah liat dan tanah keloda. Tanah okay. Anis. Ha, contoh, tanah tak jelekit? Hmm. Contoh ha. kalau tak jelekit, Anis? Ha, tanah tak jelekit, tanah apa? Macam pasir. Ha, betul. Pandai. Ya. Ha? Pasir dan juga... Hmm. Ataupun ha, kerikil. Lah. Kerikil ni batu-batu kecil. Lah. Hmm. Ha. Okay. okay kita menanam pokok dan rumput. Ha, ini hmm. yang terakhir kan. Yeah. Okey. Penanaman pokok dan rumput adalah merupakan kaedah paling mudah untuk menstabilkan cerun. Dan ini paling simple lah. Mm -hmm. Tapi sebenarnya menanam pokok dan rumput ni kita gunakan pada semua kaedah, -kaedah yang lain pun. Yeah. Penanaman ini biasanya digabungkan pada semua kaedah bencana cerun yang lain. Penanaman pokok dan rumput boleh menghalang hakisan cerun dan dapat mengurangkan kelajuan air lalian permukaan. Dan ini ni dia rumput. Nah, setiap cerun tanam rumput. Cara mm. paling mudah lah. Hmm. dan biasa tengok dekat-dekat tepi-tepi air memang tanam rumput lah yeah. ha, dia boleh tambah tanam jenis ni ataupun dia gunakan penanaman dengan spray benih kalau lah. jenis macam ni cikgu, dia hmm. sesuai untuk yang rendah cikgu ya? Eh? kalau ha. jenis penanaman da. pokok dan rumput boleh, ni? boleh tapi kita buat berteres-teres lah okey ha, tak tanam rumput tapi yang atas sekali tetap kena ada pokok hmm. yang atas kelima ada pokok kan yeah. ha, dia tanam rumput dia tak kira tinggi dah tapi dia lebih kurang dalam 4 ke 5 meter lah. Tapi dia kena buat berteres lah. Ya. Yeah. Ha, Tetangga rumput. Okey baik. Jadi itulah antara kaedah penstabilan cerun yang boleh kita gunakan. Iaitu yang pertama tadi kalau saya boleh saya ulang balik. Membina tembok penahan. Yang kedua membina tembok gabion. Yang ketiga membina sistem penambat. Yang keempat membina teres dan saliran. Yang kelima memasang uh, geosintetik. Yang keenam memasang cerucuk kepingan. Yang ketujuh melandaikan cerun. Dan yang kelapan menanam pokok dan rumput. Selepas ini banyak lagi yang ingin kita belajar bersama dengan Cikgu Muhammad Shukri. Pastinya teruskan menonton bersama dengan kami dalam Sukses SPM 2021. kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam sukses SPM 2021 buat anda yang mungkin baru bersama dengan kami tengok-tengok TV eh ada Cikgu Muhammad Syukri lah Aha, kita membincangkan tentang pengajian kejuruteraan awam iaitu saliran dan kestabilan cerun bagaimana setakat ni murid dalam talian kita boleh kita teruskan lagi ada tak soalan yang yang tak faham yang nak ditanyakan kepada Cikgu Muhammad Syukri ada tak boleh faham semua ya boleh ya Okey cikgu, setakat ni mereka faham. Apa kata okay. kita pula tanya ah, mereka? Ah, yang yang betul. Dia kalau faham, kita tanya. Yeah. Kalau tak boleh tanya, jawab tak boleh, macam mana? Balik kita ni ya. Eh? ulang kaji cikgu. Kita ulang kaji. Okey. Kita teruskan soalan kita. Eh? Yeah. Nah, sebab dah habis dah maklumat kita tanya soalan. Soalan contoh kertas satu bahagian A ya. Eh? Nah, dia yang pertama. Raja menunjukkan satu kaedah perstabilan cerun. Ha, eh? Raja ni ya. Eh? Nyatakan A kaedah Pesan pelancaran itu B Bahan yang digunakan pada A ha, Siapa nak pilih hakim ni kita ni Siapa yang nak jawab Sudah angkat tangan Okey ah, silakan Siapa tangan. tu Okey Nanti Nuri Okey Baca semula soalan eh. Okey, Assalamualaikum. Nuri. Jawapan untuk A ialah membina tembok gabion. Mm -hmm. Jawapan untuk B pula. Uh, um. Okey. okay, okay right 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 lagi. Ya. Yeah. Hmm. Sekali lagi. Okey, rajah menunjukkan satu kaedah. Okey, Raja menunjukkan satu kaedah penstabilan cerun. Nyatakan A, kaedah penstabilan cerun itu. B, bahan yang digunakan pada A. Jawapan untuk A, tembok gabion. Jawapan untuk B, batu granit sederhana besar. Okey, betul ke cikgu? Betul. Jom kita lihat jawapan yang cikgu. Jawab macam ada kat supermarket tu. Ya, sedap betul Nurin Okey, yang pertama adalah jawapan tembok gabion. Betul yeah. lah tu. Ha? Tembok gabion, tembok yang kita susun bertingkat ni kan. Ha. Kita kata tembok gaban dia tu kan. Jangan <laughs> salah hijau ya. Okey, yang kedua batu granit. Sedah hana besar. Maksudnya kita datangkan batu granit lah. Dalam tu sedah hana besar. Di dalam sangkar. Ya. Eh? Dapat dua markah. Hmm. Masih lagi di bawah uh, respon terhad. Satu jawapan, satu markah. Dua jawapan, dua markah. Hmm. Okey, kita boleh pergi kepada soalan seterusnya. Iaitu... Alamak, terbagi jawapan. Okey, okay. tak <laughs> baca Okey, kau tetap tengok tu. Tak sempat tengok ah. Tak sempat tengok cikgu. Okey, kita pilih siapa pula Hakim. Okey, untuk yang kedua siapa ni? Nur Anis, silakan. Baca soalan dulu eh, Anis. Soalan. Um, soalan, -ya. soalan A, kaedah kaedah pestar bila ceruk ceruk itu. soalan B, bahagian boleh x dan y. Okey. Okay. Jawupannya... Jawapan dia. Jawapan dia? Jawapan dia. Jawapan A? Um, uh... tembok penahan. Okay. Jawapan untuk labeler X uh, lubang leleh. Jawapan untuk labeler Y bahan berbutir tegrip. Hmm. Kita tengok jawapan dia. Oh, jawapan betul lah tembok penahan eh. Retaining wall dipanggil yeah. kan. Okey. Dan juga MB kita ada X kita ada lubang leleh. Y adalah bahan berbutir tergerin. Ha, yeah. ya yang ini yang tadi yang hati nak tahu sangat tu kan. Mm -hmm. ha, tak apa, kemudian Hakim ya. Tiga markah, cikgu. Eh? Ha, tiga markah. Sebab dia ada tiga poin. Walaupun dia ada A, B, tapi mm -hmm. dia poin tiga. Ha, tiga mm. markah. Faham? Okey. Soalan contoh kertas satu bahagian A seterusnya. Ini bentuk soalan juga ni. Ha, tapi kena hati-hati. Dia ada A, B, C, D. Mm. Tapi tempat jawapan ada tiga saja. Ha, tu dia ada A, B, C atau D. Ya. Yeah. Ha, tak bagi semudah-mudah itulah. Betul. Kan? Okey. Okey, siapa nak siapa nak siapa nak ni okey, kita nak pilih seorang lagi. Okey. Siapa yang nak jawab untuk soalan ni? Selangkang tangan. Kita pilih Aizat kau yang pakai inseam tu. Ha, Aizat. Okay. Dia, dia okay, Aizat dia tengok. Okey, Aizat. Cikgu pilih Aizat sebab rambut <laughs> rambut rambu anda nampak ni. Apa? Terbangat. Oh, oh, macam ada angin kuat tu. Macam Superman yang punya rambut, punya rambut. Ha. <laughs> okey, Aizat baca soalan eh? Ha, <laughs> okey. A, B, C dan D adalah kaedah untuk menstabilkan cerun A. Membina tembok penahan B. Membina tembok gabion C. Membina sistem penambat Dan D. Membina geosintetik Padangkan kaedah itu dengan pernyataan berikut dengan menulis A, B, C atau D pada petak yang disediakan Soalan satu, menggunakan berkeluli tegangan tinggi yang dinamakan tendon okay. Jawapan dia C Okay. nombor 2 okay. diletakkan di antara dua bahan berbeza seperti tanah batu tanah dan batu bau. Yang kedua jawapan yang kedua jawapan dia D. Yang terakhir dibina menggunakan sangkar jaring berbentuk segi empat. Jawapan dia B. Hmm. Oh, maksud dia yang kedua tu adalah geosintetik lah. Ya. Yeah. Yang ketiga tembok gabion ya. Ha? Hmm. Pasti ke? Yakin Haizan? <laughs> Ana kunci jawapan anda? Yakin. Okey. Kunci. Okay, you... kunci ya menggunakan bar kulit tinggi dinamakan tendon. Ha, ini memanglah kita gunakan anchoring system ha, ataupun C ya. Ha. Hmm. Kita menggunakan letakkan antara dua bahan berbeza seperti tanah dan batu bau, kita gunakan jo sintetik ya. Ha. Ha. Dan benda menggunakan sangkar jaring, sebut sangkar jaring dia, kita akan gunakan tembok gabion. Hmm. Okey. Jadi kita ada CDB. Ha. Okey, soalan seterusnya. So, soalan soalan kertas satu bahagian A. Okey, kita pilih siapa seorang lagi ni? Okey. Untuk soalan ini, siapa yang nak jawab? Sila angkat tangan. Okey. Okey, siapa tu? Um. Sakina, silakan. Okey, cepat sikit ya. Hmm. Raja menunjukkan kaedah membina teres. Okay, soalan yang Sakina. Okey. A dan B. Okey. Uh, Raja menunjukkan kaedah membina teres dan saliran untuk penstabilan cerun. Hmm. Nyatakan A, I1, bahagian berlabel A, B dan C. I2, tujuan bahagian berlabel A. B, Kenapa C perlu dibina secara bertangga? Jawapan bagi A, ais satu. A, parit jalan. B, parit pemintas. C, parit pemungut. I2, untuk mengalirkan air yang terkumpul dari sungai atau laut. Dan yang terakhir, B, untuk memperlahankan aliran air. Ya, okay, yeah. bagus betul oh, tu Yakin Sakina? Ha? yakin. Dia malam tadi dia baca buku tu. Faham <laughs> baru. Pada komita pada munggu dan munggu betul. Yeah. Dia ada untuk mengalirkan air tukung sungai Darul betul mm -hmm. dan terakhir adalah untuk melangkan aliran air. Lima markah. Ha, nampak urban A dengan B tapi ada lima markah respon terhad. Yeah. Okey ni soalan terakhir ataupun soalan bahagian B ya. Ha? Mm -hmm. okay, soalan ni cikgu bagi tahu ni soalan, soalan berbentuk penilaian ni. Ah Hakim, okay. masalah ni susah ni. Maksudnya pelayan-pelayan kena jawab di luar kotak. Hmm. Ha, dia tak mesti jawapan-jawapan yang kita bincangkan tadi. Yeah. Contohnya, dia kata kita ada kaedah A dan kaedah B kan? Tentukan kesesuaian bagi setiap kaedah persebilan curun itu. Tentukan yang mana paling sesuai. Tapi dekat kita punya stimulus ni ataupun rangsangan ni dia kata di sebatan jalan yang perlu digunakan dengan kadar segera. Hmm, kata maksudnya, kunci dia. Ah, maksudnya dia, ha, dia, dia habaq dah dengan kadar segera. Yeah. Nak pilih yang mana satu? Nak guna A ke nak guna B? Tapi dia tak bagi tahu tengok penahan. Dia tak bagi lah gabion. Cuma dia nak tanya. Cuma kita tengok jawapan dia. Mm -mm. Jawapan-jawapan kita ada ni, kaedah A tu, sebab jawapan dapat menahan beban dengan kukuh, sesuai untuk kawasan yang besar, masa pembinaan lambat, pembinaan sukar, kaedah penyerapan air rendah. Semua jawapan-jawapan yang saya ada pada A dan B ni, tidak ada dalam buku teks. Maksudnya pelajar kena menilai di luar kotak. Ya yeah. tengok jawapan tu, fikir di luar kotak, baru dapat jawapan. Itulah ciri-ciri hmm. ciri seorang jurutera berfikir. Ya, yeah, betul, cikgu. Ha, tu nampak tu, ha, jawapan dia tu. Dan last sekali dia kata, hmm. kaedah B adalah sesuai. Agak-agak hakim kenapa? Mini adalah merupakan tembok gabion. Mm -hmm. Sebab nak guna dengan kadar segera. Yeah. Ha, itu dia punya kata kunci keyword, dia. Kata kunci dia. Pelajar itu dia kena nilai. Mm -hmm. ha, okay? Yang ini adalah penambah markah. Lah. Yes. Yeah. Ha, jawapan Bini, dia ada lima, lima jawapan tapi dapat dua saja maksimum. Hmm. mencukupkan 15 markah. Okey, Cikgu. Sebelum okay. kita nak uh, tamatkan kelas kita, mungkin saya nak uh, tanya Cikgu sedikit sebagai hmm. orang kata ulang kaji lah. Sebab yeah, yeah, mungkin yeah. ada yang baru uh, tonton kita punya kelas yeah, betul, pada betul, petang betul, betul, ini. Betul, betul, betul. Yang pertama, Cikgu, tentang apakah yang dimaksudkan dengan tanah jelekit ni, Cikgu? Oh, tanah jelekit tadi yeah. tu. Ha. Tanah jelekit adalah merupakan uh, tanah liat dengan tanah kelodak. Jenis tanah lah. Yeah. Ha. Tanah jelekit ni tanah yang halus lah. 0.002 mm ha. hingga 0.06 mm, mm kecil je. Tentang hmm. mikron lah dia yeah. menilai tu halus. Hmm. Okay Dan tadi cikgu ada sebut tentang uh, di belakang tembok penahan tu kena letak batu tegrid cikgu eh. Ah ha, bahan bubut tegrid. Ya, yeah, kenapa cikgu? Ah ha, bahan bubut tegrid ni kalau kita tak letak di belakang tembok penahan, jadi kita punya pipe yang kita nak mengalirkan lubang leleh tu akan tersumbat. Hmm. Jadi dia dah pasti-pasti kan. Hmm. Jadi kita letak beberapa batu-batu yang tegrid ni di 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 muncung muka dia tu supaya nanti bila datangnya air-air daripada belakang, belakang nak mengalir ke dalam lubang pipe tu. Dia tidak tersumbat. Itu tujuan letak yang bahan berputing tegrik. Di belakang. Oh, Tengok okay. penahan tu. Ha. Baik cikgu. Dan kita, kalau kita perhatikan ada lapan cikgu. Lapan eh? oh, kaedah, ya, kaedah untuk kita stabilkan curun. Jadi bagaimana kita nak pilih uh, kaedah yang sesuai cikgu? Betul-betul. Tengok situasi. Ha. Kalau situasi yang kita nak undang untuk estetik value. Untuk cantik kan, kita hmm. akan beli tembok penahan. Yeah. Tapi kita kena tengok juga tempat nak guna segera ataupun tidak. Hmm. Kalau nak kena guna segera, tak boleh buat tembok penahan. Lambat-lambat. Yeah. Dia akan makan masa yang panjang. Kita kena buat tembok gabion. Kita kena gunakan sheet pile. Hmm. dia nak memilih tu kita kena tengok situasi keadaan kita. Adakah kecemasan ataupun tidak. Tempat-tempat hmm. Atau kita nak gunakan tu. Jadi, berdasarkan kepada situasi. situasi. Baik, cikgu. Masa. Kita pun sudah berada di penghujung kelas. Mungkin cikgu ada sedikit rumusan untuk mata pelajaran kita hari ini. Silakan, okay lah. cikgu. Jadi rumusan senang saja. Subjek ni subjek pengajian kejuruteraan awam. Ini saya tak cakap tentang tajuk cerun lah. Tajuk keseluruhan dia. Maksudnya di dalam tajuk pengajian Tuan awam ni kita ada dua lah. Kita satu kita pergi nama thinking lah, berfikir. Satu lagi kita ada pergi recall. Itu kita nama hafal lah. Nah, jadi maksudnya pelajar-pelajar ni perlulah membaca buku. Kena hafal lah beberapa step. tapi tak semua. Dan satu lagi dia kena berfikir. Soalan ni soalan penilaian tu. Tengok soalan tu kena berfikir. Menggunakan kita punya keupayaan berfikir sebagai seorang jurutera, kita fikir nak selesaikan masalah macam mana. Hmm. Jadi kita kena sesuai menjawab soalan. Ni, kalau tak tahu, tanya cikgu, buat rujukan. Sampai itu, kita naklah berusaha, berdoa dan juga bertawakal. InsyaAllah, okay. Allah kita Baik. akan berjaya. Terima kasih kepada cikgu Muhammad Syukri bin Muhammad Syarif, Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Awam, Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang, juga murid-murid dalam talian kita dan anda yang menonton dari rumah. Akhir kata... Senyum nampak gigi, ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.